Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, lebih dulu kita sama-sama panjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Pagi ini kita dapat bersama-sama dalam satu majlis ilmu dalam mempersiapkan diri kita. Mudah-mudahan amalan kita sedikit sebanyak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan kita diberi ampunan dan ditempatkan bersama dengan orang-orang yang mendapat keampunan dari Allah Subhanahu Wa Taala di akhirat nanti, insya-Allah, tuan-tuan. Kita tak lama lagi akan berdepan atau menghadapi satu perayaan, ya, hari perayaan Islam, yakni hari raya Korban, ya, hari raya Korban, ya. Jadi pagi ini kita sama-sama mengulang kaji, ya, sama-sama kita mengulang kaji melalui kitab ni berkenaan dengan bab kurban, ya, kurban, ya. Jadi kurban ni biasanya dilakukan ataupun terjadi pada 10 Zulhijjah, kan, 10 Zulhijjah, insya-Allah, ya. Itulah kita akan berhari raya Korban, ya, hari raya puasa, hari raya Korban, ya. Baik, tuan-tuan, ya. Korban, ya. Apa pengertian korban, tuan-tuan, ya? Dia kata sini yang dimaksudkan korban ialah haiwan, kena ada haiwan, kena ada binatang, ya. Yang ini binatang yang disembelih ataupun haiwan yang disembelih kerana ibadah pada hari raya Adha, ya, hari raya haji, dan hari-hari tasyrik, iaitu 11, 12 dan 13, ya. Kita ulang kaji, ya, kan. Kita tiap tahun menghadapi perayaan ni dan kita berkorban, ya. Haiwan yang disembelih kerana ibadah pada hari raya Adha, ya, hari raya haji, dan hari-hari tasyrik, iaitu pada 11, 12, 13. Jadi 4 hari lah kita boleh berkorban, ya. 10 dan 11, 12 hari tasyrik, 3 hari, kan. Hukum korban, tuan-tuan, hukum, ya, wajib ke, sunat ke, makruh ke, harus ke, ya, hukum korban, ya. Hukum korban sunat muakkad, sunat yang hampir wajib, ya, sunat yang hampir wajib. Kalau makruh tahrimah, hampir haram, ya. Kalau makruh dia hampir makruh yang bersangatan, maksudnya yang bersangatan dia akan pergi kepada haram. Kalau sunat yang sangat dituntut muakkad, itu dia akan pergi kepada wajib, dan satu harus, kan, ada 5, ya. Jadi hukum kurban ni ialah sunat muakkad bagi orang yang mengerjakan ibadah haji dan bagi yang lainnya, ya. Boleh, ya. Besar pahala, tuan-tuan, ya. Dikatakan satu helai bulu atau bulu binatang tu, dia tidak akan percuma, malah akan dikira besar pahalanya, ya, di sana besok, ya. Bila hukum kurban itu menjadi wajib, tuan-tuan, ya, bila hukum kurban itu menjadi wajib, ia menjadi wajib apabila ia dinazarkan, ya, dinazarkan, ya, kurban nazar, wajib betul, ya. Orang nazar ni kena ganti betul-betul, berhutang, nazar, lagi apa, ya. Ini pasal kurban, ya, yang dinazarkan, itu wajib. Seperti orang berkata, bagi Allah atasku bahawa aku perbuat korban dengan ini.
Itu ayatnya. Ataupun dia kata apabila ia pada hukum nazar, seperti dia berkata, aku jadikan ini korban. Dia sudah, dia pegang je lembu tu, sebulan lagi kamu aku nak jadikan korban, sebulan lagi aku nak jadikan kamu korban, wajib betul, ya. Ataupun sudah sejak daripada 2 tahun ke 3 tahun ke, ya, setahun yang sudah, katakan dia dah berniat dah, aku nak korban kamu, ya, maka jadilah wajib, ya. Itu nazar, itu korban nazar, ya. Ya, atau apabila ia pada hukum nazar, seperti orang berkata, aku jadikan ini korban. Dan jika orang berkata ini korban, maka jadi wajiblah korban itu. Ataupun ini korban, cukuplah niat ya. Sebab niat itu dalam hati kan. Jadi ini korban, atau aku nak jadikan kamu korban bila sampai masa ya, umpama katakan cukup umur, maka jadilah dia korban nazar. Tidak korban nazar tu wajib, ya. Itu dia katakan ia menjadi wajib atas ia menjadi wajib apabila ia dinazarkan, ya, korban. Jika korban itu wajib, adakah harus daging korban itu dimakan oleh orang yang berkorban? Ya. Ada akikah tuan-tuan, binatang, ya, ada yang jadi akikah, ada jadi korban, ada jadi orang kata saja buat kenuri kenara, nak makan-makan saja, ya. Jadi korban itu wajib. Kalau korban itu wajib, jika korban wajib, maksudnya adakah harus daging korban itu dimakan oleh orang yang berkorban? Ini korban nazar kan, boleh tak dia makan daging dah? Haram bagi orang yang berkorban itu makan daripada daging korbannya yang wajib itu. Tak boleh, ya. Jadi orang yang korban orang yang bernazar, yang bernazar betul ni korban tu, dia tak boleh sentuh, ya. Jadi dalam kitab ni haram bagi orang yang berkorban itu makan daripada daging korbannya yang wajib itu, ya. Korban wajib, ya. Jangan berkorban wajib, dia pun dia ambil 1 kilo katakan bawahnya dia masak, sedangkan yang berkorban tu dia sendiri, ya. Adakah menjadi korban wajib jika orang tu berkata ketika ia menyembelih, bismillah Allahumma hazihi udhiyati fataqabbal minni, maknanya dengan nama Allah, ya Allah ini ialah korbanku, maka terimalah daripadaku. Ketika dia nak menyembelih saja, masa itu dia berniat, ya. Dia tidak berniat daripada awal, atau bulan sudah ke ataupun minggu sudah ke, umpama katakan, ya. Ketika dia menyembelih tu, ketika ia menyembelih, masa itu dia pasal niat, dia kata, ya, dengan nama Allah, ya Allah ini ialah korbanku, maka terimalah daripadaku. Apakah itu korban wajib? Ya, dia kata tidak menjadi korban wajib kerana ia berkata sedemikian adalah dikasatkan ambil tabarruk saja. Ya, dia kena ada niat, kena ada daripada nazar. Ya, wajib ni daripada nazar. Ketika itu dia mengambil tabarruk, dia ambil barakah, ya, dengan kata sedemikian, ya. Bismillah ke, selawat ke dan sebagainya, dan sebagainya. Ketika dia menyembelih itu tidak, kalau dia berniat ketika dia menyembelih, tidak akan jadi kurban wajib, ya. Dia kurban wajib daripada nazar, ya. Waktunya tuan-tuan, ya. Kita baca ni, ya. Bilakah masuk waktu melakukan korban? Bilakah waktunya masuk masuknya waktu melakukan korban? Masuk waktunya apabila naik matahari 10 Zulhijjah. Dan sesudah berlalu masa dapat dikerjakan di dalamnya 2 rakaat sembahyang hari raya dan 2 khutbah yang ringan bagi keduanya. Sembahyang dulu, baca khutbah dulu, ya, baru ambil pisau sembelih, ya. Itulah ketikanya. Masanya ialah ketika waktunya apabila naik matahari. Cakap dia apabila naik matahari. Kita sini biasanya berapa? Pukul 8, 8.30, ya, 8.30 lah kan, 8 suku, ya. Kita sembahyang, ya. Sembahyang tu, kemudian baca khutbah, ya. Di sini dia kata khutbah yang ringan.
Dalam bab fiqh, dalam kitab fiqh disebut khutbah tu khutbah yang ringan. Tapi kita biasa je di sini khutbah yang panjang, ya. Yang panjang, ya. Maknanya di situlah. Maknanya ada selisih sikit ya, tapi tak apalah. Walau panjang pun kita kalau perlu yang panjang tu diperkatakan, disampaikan, kena sampaikan jugalah, ya. Tengok keadaan, ya. Jadi apabila matahari naik 10 Zulhijjah, masa itulah waktu kita melakukan korban. Yang pertama kita semayang dan kita baca khutbah, dengar khutbah dua rakaat, dua khutbah tu kan, yang ringan, ya. Kemudian barulah kita melakukan korban. Sampai bilakah berakhirnya waktu melakukan korban? Sampai bilakah berakhirnya waktu melakukan korban? Berakhirnya waktu melakukan korban itu ialah hingga terbenam matahari pada 13 Zulhijjah. Hari yang ketiga Tasyrik, ya. 11, 12, 13, ya. Terbenam aja habis, ya. Dah tak boleh lagi dah, ya. Dia kata berakhir waktu melakukan korban itu ialah hingga terbenam matahari pada 13 Zulhijjah, ya. Tu masa dia lah, ya. Bila waktu yang afdal? Waktu yang afdal, yang lebih baiklah. Waktu yang afdal ialah dilambatkan korban itu hingga berlalu masa masuk waktunya dan matahari itu berada pada kadar segalah. Segalah cakap dia boleh kan. Itu waktu yang afdal. Ya, dilambatkan korban itu hingga berlambatkan korban itu hingga berlalu masa masuk waktunya dan matahari itu berada pada kadar segalah. Ya, segalah ialah kalau dah 8.30, 8.30 pukul 9 tu matahari itulah segalah lah, begitulah, ya. Ukuran dalam kitab, ya. Waktu yang afdal, ya. Adakah memadai kurban itu jika ia dilakukan sebelum masuk waktunya atau sesudah luput waktunya? Belum masuk lagi waktunya dia sembelih dah, ya, ataupun sudah luput, dah masuk 14 Zulhijjah, 15 Zulhijjah dia nak kurban, ya. Tidak memadai, ya. Dia kata tidak memadai dan sembelihannya itu bukan korban namanya, ya. Sembelihannya itu bukan korban namanya, kecuali jika korban yang dinazarkan dan dilambatkan sembelihannya hingga keluar waktu wajib, kemudian korban itu disembelih sesudah luput waktunya, maka jadilah ia korban qadha. Kalau korban wajib nazar tadi, katakan mungkin sebab-sebab yang tak dapat dielakkan, katakan sampai 13 terbenam matahari 13 Zulhijjah tadi belum lagi disembelih, maka masuk 14, katakan, maka kena sembelih juga dalam 14 tu, tapi qadhaan, sebab dia wajib nazar, ya. Itu apa, sembelih betul kurban qadha, kurban nazar tadi, ya. Sampai 13 terbenam matahari tak juga disembelih, tuan-tuan, ya. Masuk 14 baru teringat, dah dah lepas masa hari tasyrik kan. Hari 14 tu kena sembelih juga, ya, sebab dia kurban nazar, dan di situ qadhaan, ya, kena niatkan qadhaan sebab daripada kurban wajib tadi, kurban nazar. Okey, ya. Mana tadi, ya, tuan-tuan, ya? Apa hukum melambatkan sembelihan korban yang wajib daripada waktunya saja dilambat-lambatkan, ya, saja dilambat-lambat, ya? Sengaja. Hukumnya kata ulama fiqh kata haram, ya, haram. Hukumnya, ya. Sebenarnya kita sembelih juga, kata juga, tapi hukum dia, ya. Itu dia, ya. Yang suka melambat-lambatkan, ialah dia tahu waktu dia tapi saja dilambat-lambatkan sampai lepas waktu dia. Dah lepas dah masuk 14 Zulhijjah dah, umpama katakan, ya. Jadi dia kena sembelih juga qadhaan, tapi perbuatan melambat-lambatkan itu yang dia kata hukum dia haram, ya, kata ulama fiqh dia. Baik, tuan-tuan, ya. Kita pergi kepada haiwan dia pula. Haiwan korban. Apa dia binatang-binatang yang boleh dijadikan korban, ya? Apa dia binatang-binatang yang boleh dijadikan korban? Binatang yang boleh dijadikan korban itu ialah unta yang telah berumur 5 tahun,
Berapa tahun? 5 tahun unta. Makan unta, daging unta. Dulu sekali ada dia orang bawa unta kan tuan. Masjid 18 kan. Sampai sekarang ni sebut masjid unta. Jadi kami kita ramai pergilah ramai. Alah depan tu. Ya, sikit je. Itu pun berkebut-kebut ya. Dah tahun berapa lama dah kan. Sampai sekarang ni masjid tu Azharia kan. Masjid unta ya. Tak apalah ya. Jadi unta 5 tahun. Lembu dan kerbau yang telah berumur 2 tahun. Kita sini lembu. Pastikan lembu tu 2 tahun umur dia. Ya. Baru cukup ya. Satu kita masyarakat kita di sini katakan kadang-kadang nak tempah lembu. Siapa yang kita tugaskan surau ni masjid kita kan main telefon je. Jangan main telefon, pergi ke kandang dia. Pergi tempat ternakan dia, tengok, tunjuk dan tanda. Ini dia berapa ekor, nak 5 ekor, 10 ekor umpama tu kan. Datang, tengok tanda. Mana yang kita tanda sana, datang, itulah yang kita tengok nanti. Ini main telefon je. Kami di Ubudiyah pernah sekali main telefon je, datang-datang, lembu turun waktu subuh lah. Waktu subuh tu. Macam orang kata kurus je, kurus je. Ya, apa nak kata kan? Duit dah bagi dah. Apa namanya? Lembu dah datang. Umpama katakan ni nak korban ni, datang lembu yang kurus. Jadi kita tak mahu macam tu ya. Kita pastikan tengok dan tanda dah datang. Lembu itu jugalah ya. Itu mana bagi petugas-petugas yang menguruskan lembu lah ya. Jangan kita main telefon saja ya. Kita pergi kandang dia, pergi ke tempat ternakan dia sendiri ya. Unta 5 tahun tuan-tuan, lembu dan kerbau berumur 2 tahun. Kambing yang telah berumur 2 tahun. Kambing 2 tahun. Ya, lembu 2 tahun lah. Lembu, kerbau, lagi apa tadi? Lembu, kerbau dan kambing 2 tahun ya. Biri-biri yang telah berumur 1 tahun, biri-biri ya. Atau telah bersalin dua gigi hadapannya sesudah ia berumur 6 bulan. Asalnya 1 tahun biri-biri, tapi sampai 6 bulan tengok dia dah keluar gigi dia kan, dah tumbuh gigi dia, boleh dijadikan korban. Biri-biri ya. Asalnya 1 tahun, asalnya 1 tahun, tapi tak sampai 1 tahun 6 bulan dah tengok gigi dia tumbuh. Dia kata hadapan sesudah ia berumur 6 bulan, dia boleh jadikan korban. Biri-biri ya. Lembu 2 tahun, kerbau 2 tahun, kambing 2 tahun, unta 5 tahun. Okey. 1 ekor unta atau lembu atau kerbau bagi berapa orang korban. Itu biasalah ya. 1 ekor unta atau lembu atau kerbau, lembu kerbau ya. Sini kita jarang lembu kerbau ya. Orang kata sebelah Kedah sana banyak kerbau. Ya, kerbau yang tanah daun panjang. Ya, lembu ekor aja itu ya. Kerbau ya. Mana 2 tahun ya. Ya. 1 ekor unta atau lembu atau kerbau adalah 7 orang yang berkorban. Biasalah 7 orang ya. 1 ekor unta, 1 ekor kambing atau biri-biri bagi berapa orang berkorban? 1 ekor kambing atau biri-biri bagi berapa orang yang berkorban? Jadi 1 ekor kambing atau biri-biri adalah bagi seorang yang berkorban. Sama jugalah ya. Kambing, biri-biri ya. Tadi unta, lembu, atau apa ni? Kerbau. 7 orang berkongsi ya. Berkongsi. Biasa naik bahtera orang kata, naik kenderaan, berkongsi 7 orang. Ya, yang lembu kambing ni seorang-seorang ya. Biri-biri. Mana yang lebih afdal berkorban 7 ekor kambing bagi 7 orang berkorban, atau berkongsi 7 orang pada seekor unta atau lembu atau kerbau? Ya, ini berkorban. Mana yang lebih afdal? 7 orang yang berkorban, ya 7 orang berkorban, atau berkongsi 7 orang pada seekor unta atau lembu atau kerbau. Ya, ada lembu, benarnya lembu
7 orang, kambing 7 orang. Ya, maaf, lembu, kerbau, unta 7 orang. Ya. Yang kambing ni ada 7 ekor. Ya, biri-biri ni pada 7 ekor. Ya. Jadi dia kata lebih afdal berkorban 7 ekor kambing bagi 7 orang yang berkorban daripada berkongsi 7 orang pada seekor unta atau lembu atau kerbau. Lebih afdal. Jadi lebih afdal daripada kita berkongsi, maksudnya 7 berkongsi lembu, kerbau dan unta tadi 7 orang tadi. Kalau ada kambing 7 ekor, kita ambil seekor-seekor seorang, itu lebih afdal. Ni kita ulama fiqh kita, ya. Lebih afdal berkorban 7 ekor kambing bagi 7 orang yang berkorban. Ambil seekor-seekor seorang, ya. Daripada berkongsi 7 orang pada seekor unta atau lembu atau kerbau. Kita ada 7 orang. Sini ada, ini ada unta, ini sini ada lembu. Boleh 7 orang. Nak kita berkongsi 7 orang ke, ataupun nak ambil seorang-seorang seekor ni kat lama ni, apa tu, kambing ni. Ni ambil kambing, lebih afdal. Ya. Jadi kita naik skuter besok, relax je seorang dia. Yalah, jadi berkongsilah, duduk ramai-ramai. Itulah maknanya kambing atau biri-biri yang ni lebih afdal daripada kita berkongsi. Adakah harus jika 7 orang berkongsi pada seekor kerbau itu bersalahan kasatnya? Itu dia. Lembu ke, kerbau ke, unta ke, dia ada 7 orang, tapi kasat dia, niat dia lain. Ada yang nak berkorban, ada yang nak akikah, ada yang nak berniaga, lagi apa, ya. Itu dia. Boleh tak? Ya, ini pasal yang berkorban ni. Jadi dia kata sini, adakah harus jika 7 orang berkongsi pada seekor kerbau itu bersalahan kasat niat dah, ya. Hukumnya adalah memadai, boleh. Dalam fiqh boleh, ya. Dalam fiqh Imam Syafi'i kita boleh, hukumnya adalah memadai dan sah korbannya. Seperti setengahnya berniat korban, setengahnya berniat akikah, setengahnya kerana hendak berniaga. Ambil masing-masing lah. Walaupun salah seorang daripadanya kafir zimmi ni kafir yang baik lah, duduk sama kita, bermasyarakat, berbudi bahasa, unjuk bagi, ya. Kafir, ya, orang bukan orang Islam, tapi dia baik. Itu kata zimmi. Kalau harbi ni Israel ni, Amerika ni, itu harbi, dia nak berperang aja. Harb ni perang, bergaduh, cucuk sana, cucuk sini. Itu dia. Itu harbi, kafir harbi. Ni kita ni zami, yang sama-sama kita, dia nak berniaga ke, dia berjiran ke dan sebagainya, kita tolong menolong dan sebagainya, umpama tu. Ialah masyarakat kan. Walaupun dia bukan orang Islam, tapi dia baik, ya. Itu zimmi, kafir zimmi. Baik, ada seorang kafir zimmi, tak boleh kafir harbi, tak boleh. Tengok 6 orang dah ada dah. Ada seorang lagi tak cukup. Yang dia ni nak berniaga, yang dia ni nak berkorban tadi kan. Tajuk dia korban kan. Selain berkorban tu ada nak berniaga, ada nak akikah, dia kata. Umpama katakan cukup. Tengok-tengok ada seorang lagi yang satu panggu lagi tak cukup lah. Ya. Itu dia. Taja sana tak ada, taja sana tak ada, dia tak cukup duit dan sebagainya. Umpamalah katakan je lah. Tengok-tengok dalam bab ini ada kafir zimmi. Boleh kan ni? Kita tanya tuan guru kita lah. Ya, kita tanya tuan guru kita lah. Jadi dalam kitab fiqh, tuan-tuan, dalam kitab fiqh, walaupun kafir zimmi itu ada nak mencukupkan 7 orang, boleh dia masuk. Ya, maknanya kurban kita yang bagi kita yang berkorban itu tidak menjejaskan. Ya. Jadi dia kata sini, dan kemudian dibagikan dagingnya 7 bagian sama rata antara sekaliannya. Itu berkongsi, ya. Itu dalam masalah bersalahan, berlainan niat, ya. Ini kadang-kadang ialah yang ndak tapi tak cukup duit, biasalah kan. Ndak sampai tak nak berkorban kan, umpama katakan je. Dia nak berniaga, yang tengok ni ada pula dia ndak, tapi dia kerana dia bukan nak berkorban, kata aku nak berniaga, kata nak ambil daging nanti, kata. Yang seorang ni aku nak buat akikah, kata. Tengok-tengok 6 orang, tak cukup seorang. Tengok-tengok ada acung sebelah acung sebelah rumah kan. Dia baik kan, jiran kan.
Jadi tengok dalam bab fiqh ni dia kata boleh, kita masukkan dia. Maka kita yang berkorban ni tidak akan terjejas membadai. Sah korban kita. Itu dalam bab fiqh ya. Apa pendapat Ibn Abbas mengenai binatang korban? Ya, Ibn Abbas berpendapat bahawa bagi mencapai sunat korban adalah adalah dipadakan dengan menumpahkan darah juga, walaupun daripada ayam atau itik, walaupun darah itu seperti sekurang-kurangnya darah ayam, darah itik bila disembelih ya. Tapi kalau kerbau lembu kan boleh kita tarik aja pisau aja, darahnya mancut kan. Jadi lebih pada itu ya. Itu sunat. Jadi maknanya orang yang berkorban jangan duduk rumah. Orang berkorban, kamu masuk aku korban hari ni kan. Aku dah bagi tahu ketua imam tu suruh sembelihnya. Datang tengok ya, bismillah dan berdoa ya. Mana kita melihat darah tu mengalir sunat ya. Binatang kan. Kerana dia nanti sana akan kita akan bersama dia, kita akan bersama dengan dia di akhirat nanti ya. Ini duduk rumah pula orang berkorban. Siapa berkorban ni? Nama mana dia? Siapa nama-nama 7 orang sepulaan mana dia? Serah niat kan, mana wakil tak ada mana pergi kan. Di rumah jangan datang ya. Itu kata Ibn Abbas ya. Baik, syarat haiwan korban ya. Syarat haiwan korban. Apakah syarat-syarat bagi binatang korban yang sah dijadikan korban itu? Syaratnya hendaklah binatang itu tidak mempunyai aib, cacat. Ini bab cacat tuan-tuan ya. Yang mengurangkan sesuatu yang dimakan daripadanya ya. Apa dia aib ataupun cacat yang dimaksudkan di sini, yang mengurangkan sesuatu yang dimakan daripada binatang korban itu ya. Aib cacat itu. Satu, dia kata tidak bertelinga. Tidak bertelinga, atau yang terpotong telinganya walaupun sedikit daripadanya sekalipun, cacat kan ya. Jadi bersyarat datang bagi yang sah ya. Kemudian terpotong ekornya atau terpotong lidahnya ya. Kemudian apa lagi? Gila yang tiada dimakan, yang tidak makan rumput sehingga jadi kurus dan kering dagingnya. Ini maknanya binatang yang mengurangkan mengurangkan sesuatu yang dimakan ya. Syarat bagi binatang yang kurban yang sah dijadikan kurban ya. Kalau macam ini gila ke terpotong ini tak sah ya. Berkudis jika sedikit sekalipun kerana binasa dagingnya. Binatang yang berkudis, berpenyakit kulit ya, kata lembu dan sebagainya itu kan kita jadikan jangan kita jadikan korban. Kerana kulit itu dan daging itu ada orang kata dikatakan kerana binasa dagingnya. Daging dia orang kata tak elok ya, daging dia tak elok. Penyakit kan, sakit kulit kan. Kena kulit dia lembu yang sihat ya. Baru beranak kerana jahat dagingnya ya. Lembu yang baru beranak, baru bersalin. Jadi lembu yang baru bersalin ni dikata dagingnya jahat dagingnya. Dalam kitab. Sangat kurus. Buta sebelah matanya atau buta itu nyata. Matanya tak nampak. Ya. Lagi apa tuan-tuan aja? Buta kedua belahnya, sebelah dua belah. Kemudian nyata sakitnya, kemudian tempang, kemudian sedang bunting, mengandunglah ya binatang kan. Ini maknanya termasuk dalam golongan binatang yang korbannya yang yang jadi apakah syarat bagi binatang-binatang korban yang sah? Inilah mana kita tak mahu ada aib, ada kecacatan yang seperti ini ya. Adakah memadai korban itu jika yang disembelih itu mempunyai satu daripada aib cacat yang nyatakan ya. Salah satu yang disebutkan tadi, adakah memadai, adakah sah maksudnya korban itu jika yang disembelih itu mempunyai satu daripada aib, katakan dia tempang ya, ataupun ekornya tak ada, dinyatakan di atas, korban itu tidak memadai
ya, tidak memadai. Kecuali ia bernazar dengan binatang yang memang sudah mempunyai aib, cacat, itu maka kurbannya itu adalah memadai. Ya, lahir-lahir apa namanya, anak lembu ketika dibela dia sampai 2 tahun, ya, kemudian sampai 6 bulan katakan, tahu macam mana katakan, ekornya terputus, ya, ekornya terputus ke, tak tahulah macam mana kan, ya, ataupun tempang. Jadi dibelanya lembu tu sampailah umur 2 tahun umpama katakan, tapi bila dah setahun lebih dah, dia dah berniat, walaupun kamu tempang, walaupun kamu terputus ekor, kata, tapi aku nak jadikan kamu kurban nazir, kurban nazar, maka bahasa itu boleh dijadikan kurban, dan kurban itu juga kurban nazar, ya, sebab walaupun dia tercacat tapi dia dah nazar awal-awal, itu dikatakan kurban itu tidak memadai kalau ada cacat tadi, kecuali ia bernazar dengan binatang yang memang sudah mempunyai aib, ya, ataupun dilahir dah memang dah tak ada ekor umpama tu kan, maka kurbannya itu adalah memadai sah, ya, ya. Tapi kalau tak tengok turun daripada lori katakan, tengok orang kata ekornya tak ada dan ada bekas darah, kena potong umpama lah katakan dia, ini baru dia potong, tak ada, ya. Kemudian dia kata, adakah juga memadai kurban itu jika binatang itu dalam keadaan seperti di bawah? Ya, ya, adakah memadai? Ya, ini badannya ini kalau cacat yang sikit lah, cacat yang tak keterlaluan, ya, dia tidak bertanduk, dia kata dia, patah tanduknya, terbelah telinganya, bertebuk telinganya, ya, tetapi tiada hilang sesuatu daripadanya, ya, ekor pun tiada berekor, ya, ini kerana cacat yang kecil, tidak bergigi, patah setengah daripada giginya, tiada berzakar, dikhasikan, dikabiri 2 biji zakarnya, ya, ini semuanya kalau ada, maknanya cacat yang kecil maksudnya, maka memadai kurbannya, ya, kata fiqh ni, ya. Ya, giginya tak ada umpama katakan, ya, zakar dia tak ada umpama katakan, ya, tidak bertanduk, ya, terbelah telinga sikit dan sebagainya, ini cacat-cacat yang sikit, jadi dia kata sini memadai kurbannya. Apa hukum menghasikan mengkabiri binatang? Ya, ini yang bilang yang kadang-kadang kambing jadi gemuk besar, ya, dipanggil kabiri, kasi, dikabiri bahasa Arabnya, menghasikan, mengkabiri binatang. Apa hukumnya? Ya, harus dihasikan, dikabirikan binatang yang dimakan pada ketika kecilnya. Binatang yang dimakan harus, dan haram dihasikan, dikabiri binatang yang tidak dimakan. Binatang yang tidak dimakan dikasih, haram hukumnya. Kucing makan, jangan dikasih, haram. Ya, kambing boleh. Lagi apa yang kita kasihkan kan, selalu kambing lah kan, kita gemuk kan, dikasihkan, dikabirikan masa kecilnya kan, itu boleh, ya. Binatang yang dimakan boleh, tapi binatang yang tak boleh dimakan, biasanya kucing lah, lagi apa, binatang-binatang belaan, ya, yang tidak boleh dimakan, maka haram hukumnya kita kasihkan, ya. Satu, ya. Niat, adakah disyaratkan berniat ketika berkorban? Adalah wajib hukumnya berniat menjadikan binatang itu adalah korban bagi orang yang berkorban pada ketika menyembelihnya. Boleh kita sendiri sembelih, tak boleh kita wakilkan pada penyembelih, ya. Maknanya penyerahan, kalau kita tak menyembelih, kita serahkan penyerahan wakil kita, niat kita pada wakil pesembelih, ya. Jangan bagi gitu aja, jangan bagi ini lembu, ini duitnya, nah apa-apa katakan, ini aku nak berkorban, nama tulislah nama aku, dia tulis je lah, kata, hari kurban dia tak ada kan, dan sebagainya, macam mana kan. Jadi dalam niat ni kenalah sebagai wakil untuk dia menyembelihnya kan. Bagaimana kedudukan niat itu jika ia berwakil pada seorang untuk menyembelihnya? Biasa kita sinilah, ya,
hendaklah ia berniat tatkala diberi kepada wakilnya binatang yang akan dikurbannya itu, atau ia berniat ketika berkurban itu disembelih, ataupun dia sendiri ataupun wakil hendaklah diserahkan. Ya, mak kata tadi jangan bagi je. Masa kurban dia tak nampak bayang pun. Mana sebulannya? Nama ada ni. Sebulan mana? Ya. Itu dah ya. Adakah harus niat itu diserahkan kepada orang lain? Harus, boleh. Hukumnya harus bagi orang yang berkorban itu menyerahkan niat kepada orang-orang, kepada orang Islam yang sudah mumayyiz, kepada orang Islam yang sudah mumayyiz, yang sudah berakal. Ya, penyembelih hendaklah orang Islam dan orang yang berakal, mumayyiz. Ya, sama ada ia berwakil pada menyembelih atau lainnya. Ya, tukar sembelih lah. Ya, ya. Jangan bagi Ramasami pula. Ramasami katakan baru balik dari itu dan pada tokong datang suruh dia sembelih, ya. Contoh tekan, ya. Ni kurban, ya. Jangan, ya. Orang kafir tak ada, ya. Kita orang yang Islam, ya, orang Islam yang sudah mumayyiz Islam. Kalau budak-budak ni susah sikit lah kan. Budak kan. Jadi kita biasanya orang dewasa lah, orang yang bertenaga kan, menyembelih ni kan. Nak orang yang bertenaga, ya, yang berakal, mumayyiz, orang Islam. Itu syarat orang yang menyembelih. Adakah wajib niat bagi binatang kurban yang telah ditentukan ta'yin dengan nazar? Adakah wajib niat bagi binatang kurban yang telah ditentukan 2 tahun dah, setahun dah aku dah tentukan ini nak menjadikan kurban, aku nak jadikan apa, nazar. Setahun sudah ataupun 6 bulan sudah, dan ketika itu dia menyembelih. Apakah sembelih ketika itu wajib bagi dia berniat atas nazar? Tidak, ya, sebab dia sudah nazar 2 bulan, 1 tahun dah. Dah lama dia berniat. Jadi soalannya, adakah wajib niat dia berniat bagi binatang kurban yang telah ditentu? Aku dah tentukan ini untuk nazar. Aku dah tentukan lembu ni kurban, kambing ni untuk niat nak jadikan kurban. Apa nun? 1 tahun sudah. Itu dah lama dah berniat dah. Maksudnya. Jadi ketika dia berniat tu, kita dia menyembelih tu, maknanya apakah dia wajib? Dia berniat, maknanya kalau dia tak berniat tak boleh, tapi dia dah niat awal dah sah dah, ya. Jadi tidak wajib bagi dia berniat, bukan hukumnya wajib dia berniat ketika itu, ya. Kalau dia dah berniat boleh juga kan, tapi dia dah lama dah berniat dia dah. Itu yang dikatakan yang telah ditentukan, maksudnya yang telah ditentukan, ya. Bagaimana cara menyembelih korban? Cara menyembelihnya ialah sama saja macam menyembelih binatang-binatang yang lain. Ya. Sunat ketika menyembelih, berapa perkara yang disunatkan pada menyembelih, pada waktu menyembelih korban? Pada waktu menyembelih korban itu disunatkan 5 perkara dalam kitab ni, tuan-tuan. Pertama, baca bismillahirrahmanirrahim saja, ya. Bismillah saja, ataupun bismillahirrahmanirrahim lah, dengan nama Allah, ya. Kemudian selawat kepada Nabi, Allahumma salli ala Muhammad sekurang-kurangnya, ya. Ni tukar sembelih ni kan, jangan terus tarik aja kan, jangan terus keluar aja, kata orang kan. Binatang yang akan disembelih dihadapkan ke kiblat, dan penyembelih juga menghadap kiblat. Tebuk lubang, hadap kiblat. Penyembelih pun di belakang, hadapkan kiblat, kaki menghadap kiblat, leher sini kan. Jadi kita pun menghadap kiblat. Ya. Biasalah kan. Kemudian bertakbir sebelum membaca bismillah, dan sesudah 3 kali, ya. Sebelum lepas kita baca bismillah awal tadi, kita takbirlah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ya. 3 kali, ya. Biasalah, ya. Berdoa minta terima oleh Allah, ya. Berdoalah kita kepada Allah SWT menerima kurban kita itu kan. Yalah. Maknanya kurban itu bukanlah maknanya memadai, tidak memadai dengan pertubuhan darah itu saja dia kata, tapi kurban itu adalah atas ketakwaan kita. Dalam kitab, dalam Al-Quran disebut banyak
Kurban itu tidak memadai dengan pertumpahan darah saja, walaupun lebih daripada darah ayam dan itik tadi, bukan itu, dia tidak memadai dengan pertumpahan darah ataupun terpotongnya ni, tapi adalah melalui ketakwaan kita, takut kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu satu daripada ayat Al-Quran ketika kita berkurban, ya. Bagaimana cara bacaan yang disunatkan? Caranya Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma hadhihi minka wa ilaika wa taqabbal minni wa innaka anta arhamur rahimin. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu ya kan? Ya. Sembelihlah tak? Adakah sah dan halal sembelihan itu jika tidak disebut bismillah? Ya. Kalau tak sebut bismillah, halal tak? Sah tak? Dia kata sah dan halal. Itu kerana bismillah tu mengambil barakah. Nabi pun kata tidak amalan taklah kita mulai dengan bismillah, dengan nama Allah. Ya, kalau tak sebut nama Allah, bahawa akan terpotong, tidak ada keberkatan. Ya, sah. Makan pun juga, apa saja pekerjaan, amalan, kerja buat kita, hendaklah kita mulai dengan bismillah. Apalagi kita dengan penyembelihan kurban ni kan, sah dan halal, dia kata. Baik, daging kurban tuan-tuan. Daging kurban. Berapa jenis kurban itu? Kurban itu ada dua jenis, iaitu kurban wajib, iaitu kurban yang dinazarkan, dan satu kurban sunat. Ya. Jadi tuan-tuan kita yang selalu sini selalu kurban sunat lah, ya, sunat muakkad lah, ya. Kalau nazar tu, kita tengok masing-masing lah kan. Walaupun dia masuk dalam yang tujuh tadi, tapi dia niatkan yang dia ni adalah dia atas nazar. Atas nazar, ya. Itu terpulang kepada niat masing-masing lah, ya. Bagaimana kedudukan daging kurban wajib? Bagaimana kedudukan daging kurban wajib? Yang daripada nazar tadi tuan-tuan disembelih. Daging kurban, daging, kulit dan tanduk binatang kurban itu wajib disedekahkan kesemuanya mentah-mentah. Itu kurban nazar. Ya. Jangan kita pandang ringan ni tuan-tuan, ya. Orang kata kita nak kurban tapi tak ada apa-apa, kosong kan. Ni kurban wajib ni yang didazarkan. 6 bulan sudah, ya, setahun tu, 1 tahun sudah aku nak korbankan ni, ini lembu. Jadi daging, kulitnya dan tanduk binatang kurban itu wajib disedekahkan kesemuanya mentah-mentah bagi pada fakir miskin, ya, wajib, kurban wajib. Dan adalah haram hukumnya bagi orang yang berkorban itu dan orang-orang yang tanggungannya yang diberinya nafkah memakan daging kurban itu. Ini kurban wajib, hukumnya haram kita memakan dia, ya. Ya. Sedekahkan semua. Ini kurban nazar, ya. Dan apa pula hukumnya jika ia atau orang-orang tanggungannya yang diberinya nafkah makan sesuatu daripada kurban wajib tu? Tahu-tahu dia dah masak dah. Dia dah masak dah. Ni kurban wajib tu kan, tak sedap pula dia ambil sikit daging tu, ya. Dia dah masak dah, siap dah. Nanti makan je. Ini lagi dapur ni, daging kurban kita lah. Daging kurban kita, aku kurban wajib ni tak boleh makan, kata dia. Macam mana kau boleh dapat daging ni? Contoh katakan, ya. Dah termakan, ya. Jadi apabila kita dah termakan situ, dia kata apa hukumnya jika apa hukumnya jika ia atau orang-orang tanggungannya, anak-anaknya, tanggungan yang diberi nafkah makan daging sesuatu daripadanya, kurban wajib daging dimakan itu digantikan, beli, kena digantikan, dan gantinya itu hendaklah disedekahkan. Apa 1 kilo, katakan berapa banyak 1 kilo, beli daging daripada luar dan sedekahkan balik, ya. Hendaklah disedekahkan balik pada pakai daging miskin, siapa-siapa kan. Itu korban wajib tentu saja. Dah makan dah kenyang dah. Ni daging mana ni? Kata ayahnya, ni daging mana tadi? Daging kurban kita lah, ayah, kata dia. Pasal apa kau masak ni? Ni daging kurban wajib ni, kita tak boleh makan. Betul kan? Tak tahu mak, ada tanya mak je pula lah.
Jadi itulah, kalau dah termakan, ya kita kena beli, gantikan. Ya, dia kata wajib dia daging dia makan itu diganti, dan gantinya itu naklah disedekahkan. Ini kurban nazar, kurban wajib. Bagaimana kedudukan daging kurban sunat? Ini yang selalu kita ni, ya, sunat muakkad ni, ya. Jadi yang pertama dia kata wajib disedekahkan kepada fakir miskin, kepada fakir dan miskin sebahagian daripada daging itu dalam keadaan mentah. Satu. Dan yang kedua, sunat bagi orang yang berkorban itu memakan sedikit daripada daging korban. Ya, dia katakan apa? Dalam ceramah ustaz tu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalau dia berkorban, katakan dia ambil dengan tangannya, daging tu apa-apa banyak mana dia yang lekat pada tangan, itulah dia bawa balik. Tak ada pula dia ambil peha ke, dia ambil orang kata giabok ke dan sebagainya kan. Dia ambil gitu, itulah bawa balik, ya. Itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya. Satu ustaz tu cakap, ya. Itu yang untuk orang berkorban, ya. Jadi untuk berkorban, sunat bagi orang yang berkorban itu memakan daging, memakan sedikit daripada daging korban itu. Sebab kita berkorban ni untuk orang yang tak mampu, kan. Untuk yang tak mampu. Jadi kita pula ambil banyak, katakan, katakan apa makna dia? Ya. Dan lebihnya itu hendaklah diserahkan kepadanya, sama ada untuk disedekah ke, atau dimakan ke, atau dijadikan jamuan. Ya, satu pada fakir miskin, yang keduanya kita ambillah sebagian kecil sikit, kita yang berkorban ni, kemudian yang lain itu terserahlah kepadanya, sama ada dia nak disedekahkan ke, dimakankannya, ataupun dijadikan jamuan. Kita ni biasanya ni petugas-petugas ni, tukang rebah lembu, tukang tarik lembu, tukang timbang, tukang potong, lagi apa ya, tukang bogoi, lagi apa ya, ni petugas-petugas. Maka termasuk daripada kategori yang ketiga ni, ya, yang ni disedekahkan atau dimakan atau dijadikan jamuan, ya. Adakah memadai jika sedekah yang diwajib itu diberikan kepada miskin? Adakah memadai jika sedekah yang diwajibkan itu diberikan kepada seorang miskin? Ya, daging kurban wajib kita sampaikan sedekahnya kepada fakir miskin. Wajib sampai diberikan kepada miskin. Ya, pada fakir miskin bagi sedekah. Kalau orang yang kaya, orang yang berada, dia bagi hadiah. Jangan kita hantar orang yang kaya pada Datuk Tan Sri yang banyak duit, dia katakan Assalamualaikum, Waalaikumsalam, ini sedekah daging kurban ni. Jangan sebut sedekah. Orang-orang macam ni sebut hadiah. Ya, sebut hadiah. Sedekah ni kepada fakir miskin. Ya, itu perbezaan dua dia, perkataan dia. Jadi daging kurban sunat yang wajib disedekahkan itu adalah memadai jika ia disedekahkan kepada seorang miskin jua, dan kadarnya walaupun sedikit. Dalam kita kampung kita ni tak ada orang yang miskin. Ada seorang saja. Yang lain tu semua orang kaya-kaya, orang berada lah. Umpama katakan pasal nak beli daging ni tak ada masalah lah. Umpama katakan, ya, ada seorang saja. Boleh tak? Ya, bagiannya fakir miskin diserah kepada dia semua. Boleh kata dia? Boleh. Ya. Jadi soalannya, daging kurban sunat wajibkah disedekahkan itu? Ya. Adakah sedekah yang diwajib itu diberikan kepada seorang miskin? Orang lain tak ada, seorang je miskinnya. Ya. Ya, boleh, ya. Kira boleh. Cuma kalau nak bagi yang dah banyak sangat tu, mana bagilah kepada orang yang berada, dan niatkanlah dia hadiah, ya. Hadiah. Jangan sedekah. Yang fakir miskin ni hadiah, fakir miskin ni tak sedekah, ya. Jadi seorang saja ada, orang lain tak ada, boleh. Jadi dalam bab ni boleh kita bagi ke dia, atau bagi ke dia tu pulang ke dia lah, ya. Cuma jangan sampai daging kurban ni kepada tangan orang kafir. Ya, jangan, ya. Apa hukumnya jika ia tidak mengeluarkan sedekah daripada daging itu? Ya. Ya. Dia tak bagi pada orang miskin, bagi tak ada ya, dia tidak bagi pada orang miskin. Apa hukum jika ia tidak mengeluarkan sedekah daripada daging itu? Kalau sedekah maksudnya pada orang fakir miskin.
wajib dia kata ia membeli daging lain dengan harganya, dan daging itu hendaklah disedekahkan. Ya, terlepas pandang pula jiran sebelah rumah tu, jiran sebelah dah tak ada bagi, kawan tu miskin, membantukan selepas pandang kan. Jadi hati ni tak sedap, beli daging sedekah ke dia. Ya, dah. Terangkan cara afdal bagi pembagian daging korban. Ini yang afdal tuan-tuan ya. Yang afdalnya caranya ada dua macam. Yang pertama dia kata disedekahkan, ya, ini daging korban sunat ya, disedekahkan kepada fakir dan miskin kesemuanya, kecuali sedikit sahaja, kadar beberapa suap diambil untuk mengambil barakah. Itu yang pertama, sebut sedekah kepada fakir miskin, kita ambil sikit saja, ambil barakah saja. Satu. Cara yang kedua, ni cara yang dua ni dah kita selalu gunalah tentu aja. Kalau tidak cara pertama tadi di atas, maka hendaklah daging itu dibagi 3. Ini biasalah. 1/3 disedekahkan kepada fakir miskin, dan 1/3 dihadiahkan. Dia kata dihadiahkan kepada bukan fakir miskin, orang kaya, orang berada lah. Ya, rasanya macam kita ni, rasanya orang nak sedekah, bagi tahu jangan kamu jangan cakap sedekah katanya. Jangan kamu, bukan kita nak ego lah, bukan kita nak sombong, tak kan, daripada hukum ni kan. Kita kan setakat ambil 1 kilo 2 kilo tu, kata insyaAllah lah, orang tekan kan. Kita ni dalam keadaan kita hari ni kan, jadi cakap, bagi tahu dia jangan cakap sedekah, bagilah, cakaplah hadiah, aku terima hadiah lah, kira bagi tahu ya, diperbetulkan kata-kata dia. Kemudian yang betul hadiah kepada bukan fakir miskin, dan yang ketiganya untuk dimakan. Ya, untuk dimakan ya. Yang kedua hadiah, jadi maknanya petugas-petugas dan sebagainya tu kan, tengoklah, mungkin ada fakir miskin, mungkin ada yang berada tu kan ya. Haruskah daging korban diberi kepada orang kafir? Nak bagi orang kafir boleh tak? Tidak harus diberi sesuatu daripada daging korban itu ya kepada orang kafir, sama ada yang memberi itu orang yang berkorban atau fakir miskin yang diberi sedekah daging korban itu, atau orang kaya yang diberi hadiah dagingnya. Jangan sekali-kali sampai daging korban ini kepada orang kafir ya. Kita bagi fakir miskin 2 kilo, 1 kilo dia lebih kita bagilah ramas acung, jangan. Ataupun dia kata bahawa yang kita hadiahkan, maknanya dia bagi pada orang bukan Islam, tak boleh ya. Tu dia kata ya, tidak harus diberi sesuatu daripada daging korban itu kepada orang kafir, sama ada yang diberi itu orang yang berkorban, orang fakir miskin ke, ataupun orang kita bagi hadiah tadi ya. Jangan sampai sekali-kali daging korban ni kepada orang yang bukan beriman ya, yang tidak beriman. Apa hukumnya jika orang yang berkorban itu menjual daging, bulu dan kulit korban? Dia berkorban, dijualnya. Ya, haram hukumnya. Jangan jual. Ya, dia berjual. Aku berkorban, dia ada berkorban 3 ekor banyak giabok pendak kan. 1 giabok RM5 kata dia. 1 giabok RM5 dia kata, dia jualnya. Daging dia giabok mana ni? Alah, aku berkorban kata. Dia jual, jangan. Haram hukumnya ya. Daging ke, kulit juga ya. Apa hukumnya jika orang miskin yang diberi sedekah daging korban itu menjual daging? Ini orang miskin, fakir miskin, kita bagi dia 2 bungkus kan, 2 kilo 2 bungkus lah ya. Dia jual pula 1 bungkus, harus boleh. Sebab apa? Orang fakir miskin ni mungkin dia bagi daging, dia tak ada minyak, dia tak ada bawang, dia tak ada alat-alat nak masak, katakan itu, maka 1 bungkus lagi tu boleh dijualkan. Harus hukumnya orang fakir miskin ya, kita bagi 2 bungkus, atau kita bagi 1 kilo 500 gram kan, dijualnya orang sebelah di kedai dan sebagainya. Dia dapatlah bawangnya, garamnya, kan, alat-alat masak kan ya, contoh tekan ya. Perlu juga kan, tekan kebuh gitu je daging kan. Jadi maknanya untuk mendapatkan awas-awas dia lah kan, boleh dijual sebagian ya.
boleh jual sebahagian ya. Harus hukumnya. Ini bagi orang fakir miskin ya. Apa hukumnya memberi daging kurban itu sebagai upah penyembelih? Pada penyembelih ya. Ini upah 2 kilo Tuan Haji. Tuan Haji menyembelih 2 ekor tadi. Alhamdulillah ya. Ini berupah dia bagi 2 kilo. 3 kilo. Banyaknya. Tak apalah. Biasalah kita ada kerja ada upah kata dia. Kita kerja ada upah. Kita kerja ada upah kata jangan. Haram hukumnya. Haram, tetapi kalau daging itu diberikan sebagai sedekah, niatkan sedekah, maka hukumnya adalah harus. Ini tadi ada sikit lah tu. Terima kasihlah dan beli kan. Ini maknanya sedekah untuk tadi lah. Jangan upah penyembelih ya, bagi penyembelih. Haram hukumnya. Apa hukumnya berkorban bagi orang yang hidup? Orang yang hidup. Berkorban orang yang hidup. Ya. Apa hukumnya berkorban bagi orang yang hidup? Memang orang hidup lah kan. Ini maksudnya orang yang hidup yang tidak diberitahu. Ada adik kita di Kedah sana. Kita nak berkorban, ada 1 panggu lagi. Tak cukup 7. Kita masukkanlah nama adik kita, siapa namanya adik kita tu, Ibrahim kan, masuk je tanpa dengan tidak diberitahu, pakai masuk aja, ceritalah pakai masuk, tak boleh ya. Itu tidak sah diperbuat korban bagi orang yang hidup melainkan dengan izinnya. Boleh ya. Aku nak korban ni, ada 1 panggung ni, ada 1 panggung ni kosong ni tu kan, boleh aku masukkan nama kamu. Umpama tekan, dia jauh kan, Kelantan ke umpama tekan ya, boleh dengan izin, dengan izinnya. Jangan pakai bubuh je. Ini maksudnya orang yang hidup ya, orang hidup. Memanglah korban tu untuk hidup. Tapi cara macam ini nak pakai masuk saja tanpa pengetahuan, ada kosong, jangan. Tetapi harus bagi bapa atau nenek membuat korban dengan hartanya sendiri bagi anak-anak, cucu-cucunya. Kita datuk, kita atuk, kita ni atuk. Ya, duit kita ada sendirilah. Ada anak-anak, ada cucu-cucu, kita masukkan tanpa izin, tak apa, boleh. Ya, ini yang tadi orang yang adik ke kakak dan sebagainya yang jauh tadi nak masukkan begitu saja tanpa izin tak boleh. Okey, akhir sekali ya. Apa hukumnya berkorban bagi orang mati? Orang dah meninggal. Ya, kita masing-masing mak dah meninggal, ayah dah meninggal, kakak meninggal ya. Maklumlah kita ni kalau korban dia satu ibadah, membantu dia lah ya. Kiranya membantu dia di sana kan. Dia dah meninggal kan. Dia dah mati ni. Tidak sah diperbuat korban bagi orang yang mati jika tidak ia berwasiat. Kalau tak berwasiat dengan untuk diperbuat demikian. Maka betul. Orang mati ya. Jadi masa hidup dia dulu dia mula kabau. Ini bagilah aku ni tak sihat, dia kata dah. Kalau aku pergi dulu kata dia, ke bawah ni kamu jangan buatlah kata dia, ada apa ni, korban untuk aku kata dia, sebahagian ke umpama tekannya, dia berwasiat ya, sebelum mati kan dia meninggal. Maka ketika itu bila dia meninggal, kerana dia ada wasiat dulu masa hidup, boleh kita korbankan atas nama dia, masukkan nama dia. Itu dikatakan tidak sah dia perbuat korban bagi orang yang mati jika tiada ia berwasiat. Jika tiada ia berwasiat untuk diperbuatkan. Ada wasiat boleh, tak ada wasiat boleh. Ini orang yang sudah meninggal. Wallahu alam itulah tempat sama kita mengulang kaji begini daripada kitab ni kan, mudah-mudahan kita akan menghadapi orang kata hari raya dan berkorban. Mudah-mudahan korban kita diterima Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita kena tahulah semua sikit tuan-tuan, pokok-pokok atau orang kata perkara-perkara yang penting-penting dalam bab ini, pada hukum dan sebagainya, boleh ke tidak dan sebagainya tuan-tuan ya, terutama dalam bab pembagian daging tadi dan sebagainya, termakan daging korban apa, nazar dan sebagainya. Ini kita kena semua tahu tuan-tuan ya, supaya orang kata habis duit korban untuk makan gitu saja kan, tidak ada apa-apa bahagian di akhirat nanti kan. InsyaAllah mudah-mudahan tuan-tuan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin.
Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim.